Hi all, okay, siapa yang tak dapat bayangkan lagi macam mana nak mengepam ke office, kena tengok video ni. Kring, tu dia, masa mengepam pun dah bermula. Macam biasa, kita keluarkan dulu parts-parts yang ni. Kadang-kadang kita tutup mata pun dah boleh pasang ni, senang je. Lepas tu kan, Kak ni suka mengepam direct terus ke plastik. Nak tahu guna apa? Ha, tu dia, penyepit clamp tu, ha, senang, pam terus masuk ke plastik. Dah pasang semua benda tu, kita dah boleh pam macam biasa ikut keselesaan masing-masing. Lepas tu nak nyorok-nyorok, tak ada masalah, okey? Eh, tapi time ni kan, time kalau tengah bengkak susu ni, nikmatnya lah kalau dapat mengepam. Saya lah tu. Okey, dah habis je mengepam, boleh tutup pam, boleh cabut clamp. Yang bestnya, kita tak payah nak tuang-tuang dah. Ha, kita just clip, lepas tu dah boleh susun dekat bag cooler. Ha, susunlah comel-comel, cantik-cantik, ha, gitu. Begitulah rutin setiap hari di office. Lepas tu sambunglah kerja sampai balik rumah.